down on 8. Oh, it says one. Nine. Fifty. Twenty-three. 31. 37. 45. 53. 61. 69. 77. 80. 91. 91 and the frame. 7. I was going to pop one. 1. 7.
15. Three. 31. But tonight. 47. 55. 61. 62. 79. 76. 24. 24. 1. 1. 8.
16. 17. 24. 1. 1. 3. 1. Black ball. 9. 15. 1. 4. 11. 13. 13. 3. 9. 15.